A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan berkongsi hikmah mengenai ta'awudz. Apabila sebelum membaca Al-Quran atau sebelum sholat, hendaklah kita memohon perlindungan kepada Allah SWT dari godaan syaitan dengan memulakan ta'awudz sebelum membaca kalimah basmalah. Bahkan bukan hanya sekadar hendak memulakan membaca Al-Quran saja, kita diseru untuk membaca ta'awudz. Sebaik-baiknya bacalah juga pada setiap hendak melakukan apapun jua. Jadikan bacaan ta'awudz itu sebagai pengiring sebelum bacaan basmalah. Sesungguhnya syaitan telah berjanji untuk menyesatkan anak keturunan Nabi Adam AS. Oleh itu hendaklah kita sentiasa berwaspada dan berikhtiar untuk memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala godaan, tipu daya, rayuan, hembusan dan jeratan syaitan. Sesungguhnya syaitan telah berjanji di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa dia akan bersungguh-sungguh untuk menyesatkan manusia. Dan syaitan pula memberikan pengecualian bahwa orang-orang yang ikhlas akan terhindar dari penyesatannya. Sebagaimana firman Allah SWT yang menerangkan kisah syaitan dalam Al-Quran surah Shad ayat 82 dan 83. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Yang bermaksud, demi kekuasaanmu aku akan menyesatkan mereka semuanya kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Alhamdulillahirrabbilalamin. Itulah janji pengakuan syaitan. Secara tidak langsung kita diberitahu akan formula cara menghindarkan dari penyesatan syaitan. Sungguh beruntung orang-orang yang ikhlas kerana terhindar dari penyesatan syaitan. Oleh itu sangat perlu bagi kita untuk menjadi hamba Allah yang sentiasa ikhlas. Semakin tersesat jauh dari jalan yang benar, semakin nampak nilai tinggi rendahnya keikhlasan dalam mentaati Allah SWT. Maka berhati-hatilah dalam hal keikhlasan hati kerana mempengaruhi seluruh jalan hidup kita. Sesungguhnya hati itu raja bagi seluruh anggota tubuh kita. Di situlah letak terhimpunnya sifat-sifat mulia dan juga segala penyakitnya. Oleh itu berusahalah sentiasa untuk membersihkan hati supaya hadir sebuah keikhlasan. Ketahuilah bahwa keikhlasan itu dapat diperoleh dengan memurnikan niat dalam mentauhidkan Allah SWT dan mentaatinya. Karena sesungguhnya apabila kita memurnikan tauhid kita pada Allah SWT, maka kita telah berserah diri kepada Allah SWT sepenuhnya. InsyaAllah pasti Allah SWT memberikan perlindungannya secara langsung kerana tiada apapun yang dapat menghalanginya. Jalannya telah lurus, suci dari segala kesirikan dan halangan-halangan lainnya. Sesungguhnya syaitan tiada mempunyai kuasa dalam mempengaruhi manusia kecuali segalanya atas izin Allah SWT. Syaitan tidak akan dapat menyesatkan manusia kecuali dengan izin Allah SWT. Sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Al-Hijr ayat 42. Inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa manittaba'aka minal ghawin. Yang bermaksud, sesungguhnya kamu iblis tiada kuasa atas hamba-hambaku kecuali mereka yang mengikutimu, yaitu orang yang sesat. Subhanallah. Penting bagi orang yang beriman untuk mentaati Allah SWT. Salah satunya ialah dengan memelihara diri dari godaan, bisikan, hembusan dan rayuan syaitan serta jeratannya.
Untuk menghindari dari godaan syaitan itu, kita perlu memohon perlindungan kepada Allah SWT. Kemudian, usaha dan perjuangan atas iman. Jadi, bukan hanya perkataan semata-mata, akan tetapi harus disertai niat yang ikhlas kerana ingin mentaati Allah SWT. Kemudian diusahakan dengan amal perbuatan yang benar, mengikut pedoman Al-Quran juga As-Sunnah. Kerana sesungguhnya bila kita berpegang pada keduanya, maka kita berpegang pada tali yang sangat kuat. Sesungguhnya syaitan itu merupakan musuh yang nyata bagi manusia, terutama bagi orang yang beriman pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yang bermaksud, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh nyata bagimu, maka jadikanlah ia musuhmu. Kerana sesungguhnya syaitan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Demikianlah firman Allah SWT dalam surah Al-Fatir ayat 6. Telah jelas bahawa pengikut syaitan ialah termasuk dalam golongannya. Jadi tidak mungkin kita mahu menjadi golongan syaitan. Jadi hindarkanlah hal-hal segala yang dibenci oleh Allah SWT. Walaupun syaitan telah berjanji tidak akan menyesatkan orang-orang yang ikhlas, akan tetapi hendaklah kita juga jangan sampai terpedaya dengan ucapan syaitan. Kerana walaupun benar bahawa syaitan tidak berkuasa atas orang yang beriman, yang berhati ikhlas, akan tetapi sesungguhnya syaitan tetap berusaha sedaya mungkin mencari celah, mencari cara-cara lain yang lebih halus, yang hampir tidak dapat kita sedari, melainkan kita telah berserah diri pada Allah SWT. Jika syaitan itu tidak dapat melakukannya sendiri dalam menyesatkan hamba Allah yang ikhlas, akan tetapi syaitan dapat melakukannya dengan cara menjalin kerjasama dengan sekutunya yang kini telah dikenal pasti. Tidak lain ialah Dajjal dan juga pengikutnya di kalangan manusia. Dan mereka telah berjaya membina dan menyebarkan segala macam cara yang sangat menyenangkan, melalaikan, mengujakan. Sehingga jika tidak berhati-hati, hamba Allah yang ikhlas akan turut terseret sedikit demi sedikit, hingga hatinya benar-benar berubah dan sifat ikhlas keluar daripadanya. Na'udzubillah min zalik. Sungguh tipu daya syaitan itu sangat halus, yang pasti menjadi kegilaan sepanjang masa oleh orang-orang yang lalai dalam mentaati Allah SWT. Oleh itu, jangan sampai kita terjebak dalam tipu daya dan bisikan syaitan. Perhatikan dan kaji selidik dahulu sebelum menerima segala sesuatu. Fikir dahulu sebelum melakukan sesuatu, sama ada Allah SWT menyukainya atau membencinya. Jika hal itu dibenci dan dilarang oleh Allah SWT, maka sebaik-baiknya sebagai hamba Allah yang bertakwa dan beriman kepadanya, maka hindarilah. Ketahuilah bahawa ketika syaitan, Dajjal dan pengikutnya berjaya menciptakan segala sesuatu untuk menyesatkan manusia, dan kini hampir semua manusia dia dapat menghindarinya, maka cara satu-satunya ialah melawan arus dari penyesatannya. Caranya ialah dengan sentiasa membaca ta'awuz dan basmalah, tawakal pada Allah SWT dan berserah diri kepadanya. Ikhlas dalam setiap hal yang hendak kita lakukan, dan ikhlas dalam mentaati perintah Allah SWT. Kemudian jangan lupa bahawa melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah SAW dalam kehidupan harian. Kerana segala sunnah itu dapat menghindarkan kita dari segala fitnah Dajjal dan segala sesuatu penyesatan syaitan. Kemudian berikhtiarlah menjadi segala sesuatu sebagai medan untuk menyebarkan syiar Rasulullah SAW. Jadi itulah yang dinamakan melawan arus. Ketahuilah bahawa kebanyakan dari teknologi itu sangat bermanfaat bagi kelangsungan hidup, mencapai kejayaan duniawi hingga membuat semua manusia bergantung padanya. Bahkan ramai yang takut kehilangannya, di antaranya sanggup berbunuhan untuk mencapainya. Maka dari itu, siapa yang terlalu taksub semakin mundur dan hilanglah akidahnya. Akan tetapi ketahuilah bahawa orang-orang yang ikhlas beriman memperoleh rahmat Allah SWT. Mereka memanfaatkan semua itu untuk mentaati Allah SWT,
bukan untuk memusuhi dan melawan Allah SWT. Tidak heranlah bahawa ramai para ulama dan wali-wali Allah yang rela menjalani hidup sederhana walaupun pada hakikatnya mereka kaya. Bahkan di antara mereka mengamalkan doa terhindar dari kemajuan. Karena mereka tahu betapa bahayanya kemajuan duniawi ini. Sungguh syaitan dan sekutunya mempunyai banyak cara dalam membuat tipu daya. Sebagaimana tipuan pada Nabi Adam AS dan istrinya Siti Hawa hingga menyebabkan keduanya dikeluarkan dari surga. Sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Al-A'raf ayat 2. Ya bani Adam, la yaftinannakumus syaitanu kama akhraja abawaikum minal jannah. Hai anak Adam, janganlah sekali-kali kamu dapat ditipu oleh syaitan sebagaimana ia telah berhasil mengeluarkan kedua ibu bapamu dari surga. Dan juga firman Allah SWT dalam surah Al-Fatir ayat 6. Inna syaitana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwa innama yada'u hizbahu liyakunu min ashabis syair. Yang bermaksud, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh nyata bagimu, maka jadikanlah ia musuhmu, kerana sesungguhnya syaitan-syaitan itu hanya mengajak golongannya supaya mereka menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Demikianlah firman Allah SWT. Sesungguhnya perintah membaca ta'awuz ialah langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana firman-Nya, فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Yang bermaksud, apabila kamu membaca Al-Quran, hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam. Dan firman Allah SWT dalam surah Al-Ma'idah ayat 6. إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَغَسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ. Yang bermaksud, apabila kalian hendak mengerjakan salat, maka basuhlah muka dan tangan kalian. Makna yang dimaksud ialah bila mana kamu hendak mengerjakan salat. Pengertian ini berdasarkan hadis yang menerangkan tentangnya. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimallah, hadatsana Muhammad bin al-Hasani bin Atasha, hadatsana Ja'far bin Sulaiman an Ali bin Ali ar-Rifai al-Yaskuri an Abil Mutawakkil Naji an Abi Sa'id al-Khudri qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama minal laili fastaftaha salatahu wa kabbir qala subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk wa yaqul la ilaha illallah salasa summa yaqul a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim min hamzahu wa nafthihi wa nafsihi. Imam Ahmad ibn Hanbal mengatakan, telah menceritakan kepada kami Muhammad ibn Hasan ibn Anas, telah menceritakan kepada kami Ja'far ibn Sulaiman dari Ali ibn Ali ar-Rifai al-Yaskuri, dari Abul Mutawakkil an-Naji, dari Abu Sa'id al-Khudri, yang menceritakan bahawa Rasulullah SAW bila mengerjakan solat di sebahagian malam harinya membuka solatnya dengan bertakbir, lalu mengucapkan, Maha suci Engkau ya Allah, dengan memuji kepada Engkau, Maha suci asmamu dan maha tinggi keagunganmu, tiada Tuhan selain Engkau. Kemudian beliau mengucapkan, tidak ada Tuhan selain Allah, sebanyak 3 kali, lalu membaca doa, Aku berlindung kepada Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui dari godaan syaitan yang direjam, yaitu dari kesempitan, ketakaburan dan embusan rayuannya. Hadis ini diriwayatkan dalam 4 kitab Sunan melalui riwayat Ja'far ibn Sulaiman dari Ali ibn Ali ar-Rifai
Imam Tirmizi mengatakan bahawa hadis ini paling masyhur dalam babnya. Imam Tirmizi mengartikan istilah al-hams dengan makna cekikan atau kesempitan, an-nafaq dengan takabur, dan nafas dengan makna embusan rayuan yang mendorong seseorang mengeluarkan syairnya. Ada beberapa lafaz bacaan ta'awuz yang boleh dibaca, akan tetapi lafaz ta'awuz yang paling afdal, yang lazim ialah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari syaitan. Alhamdulillah, demikianlah sedikit hikmah mengenai ta'awuz, ya. Semoga kita dapat mengamalkannya setiap hari. Sebelum membaca basmalah, kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kemudian lanjutkan dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan membaca ta'awuz dan basmalah kita dipelihara Allah SWT, dilindungi oleh Allah SWT dari segala gangguan dan godaan syaitan, ya. Hendaklah kita meningkatkan ketakwaan kita dan keikhlasan kita kepada Allah SWT, ikhlas dalam mentaati Allah SWT. Dengan demikian, semoga kita juga dapat terhindar dari jeratan godaan syaitan. Baiklah, saya akhiri dengan doa selamat dunia akhirat dan juga kafarah majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa ta'abatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawin alna fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin amin ya rabbal alamin. Demikianlah, terima kasih karena setia menonton. Mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan dalam penyampaian. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira wa jazakumullahu ahsanal